ECRL adalah East Coast Rail Link yang sebenarnya merupakan satu mega projek yang ditawarkan oleh kerajaan China di bawah framework One Belt One Road ataupun Belt and Road Initiative. Perkara ini bermula pada zaman pemerintahan Presiden Xi Jinping. Projek One Belt One Road ini pertama di Astana, Kazakhstan berkenaan dengan laluan darat dan juga di Indonesia berkenaan laluan maritim. Dan Malaysia mempunyai kedua-dua dimensi kepada obor ini, iaitu laluan kereta api itulah yang darat dan juga pelabuhan-pelabuhan besar di Melaka, di Kuantan itu adalah laluan maritim yang sebahagian daripada China punya One Belt One Road. Zaman Xi Jinping menjadi presiden ialah ketika zaman Najib menjadi Perdana Menteri Malaysia. Dan benda ini bukan benda baru dalam perancangan pembangunan Malaysia. Dah dicadangkan dulu pun masa zaman Tun Dr. Mahathir, tetapi dari segi feasibility studies tidak mampu untuk kita buat kerana modalnya cukup besar. Dan China menawarkan package yang dikatakan agak lumayan kerana mereka ada excess capacity daripada China, pekerjanya, besi dan bahan-bahan mentah yang digunakan untuk membuat kereta api ini, dan landasannya itu kepada Malaysia dengan kadar faedah yang kononnya lebih murah dan lebih kompetitif. Sebab itulah Najib Razak bersetuju. Tapi yang tidak diberitahu kepada umum ialah bagaimana sebenarnya kontrak tersebut yang didedahkan oleh Sarawak Report dan dikaji dan dianalisa oleh Council Eminent Person, sebenarnya kontrak yang berat sebelah yang sangat merugikan negara kerana risiko utamanya ialah Malaysia boleh terjerat dalam hutang bersama China seperti mana yang berlaku di Sri Lanka kepada pelabuhan Hambantota. Benda ini dijadi gembar-gemburkan keburukan dan risikonya sewaktu kemuncak skandal 1MDB ini didedahkan oleh media barat, khususnya oleh Sarawak Report yang memuat naik dokumen-dokumen perjanjian melibatkan ECRL ini. Dan Tun Dr. Mahathir sendiri maklum dengan dokumen ini, jadi mulanya mungkin orang tak nampak benda ini berbahaya. Kita berunding dengan China dalam keadaan kita ada seorang pemimpin tertinggi ketika itu yang bergelumang dengan skandal yang boleh menjerat negara. Semua projek-projek besar China sebelum 1MDB meletup dianggap projek yang baik. Forest City, Kuantan Port, tidak siapa persoalkan dimensi security. Kenapa Tun Dr. Mahathir kata kita perlu batalkan? Ianya sebenarnya satu helah ataupun strategi dalam merunding semula dengan China. Selepas 9 bulan berunding yang dipimpin oleh Tun Daim, ada sebab kenapa Tun Daim yang menjadi lead negotiator, akhirnya kita dapat apa yang kita mahu. Kerana kita tahu untuk batalkan ECRL tidak semudah yang dikatakan. Kerana projek tersebut telah diselesaikan dalam kadar yang di mana kita tidak boleh berpatah balik. Jadi kalau kita berpatah balik, kita dapat kosong dan perlu bayar penalti yang besar. Antara penyelesaian terbaik yang telah dibincangkan dan diputuskan oleh kita dan China ialah kita menukar sedikit laluan jajaran trek tersebut yang pada asalnya perlu merentasi banjaran Quartz di titi wangsa itu yang terpaksa lalu Gombak, yang mana kita sebenarnya sedang berusaha mendapat pengiktirafan UNESCO kerana betapa besarnya khazanah alam yang ada di Gombak itu, Bukit Tabur itu. Jadi di situlah kos yang paling besar, antara yang paling besar, kerana kita nak gerudi terowong yang akan memakan lebih kurang 10 bilion. Ya. Jalan lain ialah kita perlu buat jajaran terbaru yang mana masuk ke arah Negeri Sembilan tanpa kita tebuk gerudi terowong, dan kita pastikan beberapa kos-kos yang besar itu kita dikurangkan, yang mana berkata Tun Dr. Mahathir, Perdana Menteri kita, Putrajaya adalah hub yang penting yang lebih dekat dengan KLIA dan laluan logistik yang strategik lah ke Pantai Barat. Tapi bagi saya yang lebih penting sebenarnya ialah kita telah berjaya menyelamatkan Malaysia daripada terperangkap dalam jerat hutang. Tidak seperti negara-negara kecil yang lain yang sudah pun menandatangani projek-projek besar dengan China, tetapi akhirnya terpaksa membayar hutang bukan dengan duit tapi dengan kedaulatan mereka.